Untuk laksa Penang, saya akan gunakan ikan tongkol ni guys. Ikan tongkol ni saya dah belah. Saya buang, asingkan isi dia daripada tulang. Tulang-tulang sini pun saya dah cabut juga, yang tulang tengah dia ni. So kepala dia nanti bila kita dah yang ni nanti kita akan rebuskan dulu. Rebuskan dulu untuk laksa Penang ni, untuk kuah dia. Okay guys, seperti yang saya beritahu tadi, ikan ni kita rebus dulu bersama dengan asam keping asam keping dengan garam. Jadi yang ni nanti kita akan blendkan dia, isi ikan ni ya. Tulang dia kita asing. Tulang dia nanti kita akan blend juga, dan kita tapis lah ya. Okey. Guys, ni ikan yang dah direbus tadi saya asingkan, isi ni kita blend dengan air nanti, kisarkan dia. Tulang ni pun saya akan kisarkan juga, yang bahagian tulang-tulang ni saya kisarkan. Nanti bila dah dikisar nanti kita akan tapis dia. Yang ini ya, isi ikan ni tidak payah lah, isi ikan tak payah lah, sebab saya dah asingkan semua tulang, termasuk tulang-tulang kecil gitu. Okey guys, jadi ni adalah isi ikan yang kita asing tadi. Kita akan blend dia guys. Kita akan blend dia, kisar dia, sampai dia halus sampai dia halus. Okey, bismillahirrahmanirrahim. Ya, kita akan blend dia sampai dia betul-betul halus. Ya, dia betul-betul halus saja. Dia betul-betul halus. So, yang ini nanti akan kuah ni nanti, isi ikan ni nanti akan memekatkan kita punya kuah. Okey. So, blendkan sampai habis lah. Oh ya, lupa saya bagi tahu tadi. Kita blender sekali dengan yang ni guys, asam keping yang kita dah campur masa kita merebus ikan ni tadi. Blenderkan sekali. Bagi hancur betul-betul. Okey, sekarang masanya untuk kita mengisar. Okey, sekarang masanya untuk kita mengisar tulang ikan ni pula guys. Tulang-tulang ikan ni. Ni dia tulang ikan ni, kita kisarkan dia guys. Tapi yang ni nanti kita perlu tapis ya. Sebab dalam-dalam ni adalah tulang ikan. Kalau tidak dikisar, kalau tidak kisar, tidak ditapis, nanti tercekik pula orang makan ni guys. Saya gunakan ikan tongkol ni. Besar tulang dia ni. Yang kecil-kecil ni. Jadi kita kena betul-betul kisarkan dia. Okey, nampak tak kalau kita tak tapis? Ini adalah tulang-tulang tu tadi. Kepala ikan, tulang ikan, semua kita kisarkan sekali.
Jadi dalam kepala ikan dengan tulang ikan tu ada jus dia tersendiri guys. Sebab tu kita tapis dia. Pas salah kita guna isi saja kan, tapi kita mau ambil jus dalam tulang ikan tu. Tu yang menambahkan rasa sedap laksa ni ya. Laksa Penang. Okey. Tu kalau kita tak tapis, tulang-tulang ni nanti akan masuk, kita tergigit pula dia. Jadi tidak seronok lah kalau kita nak makan dia banyak tulang, nanti tercekik pula ke apa ke. Okey, itulah tujuan kita tapis dia, yang tulang ikan yang dah direbus ni. Okey guys, ni isi ayam, isi ayam. Yang ni adalah isi ikan yang kita dah blend. Isi ikan. Ini adalah yang ini pula adalah tulang ikan yang kita blend juga, yang kita sudah kisar juga tadi ya. Ini isi ikan, ini tulang ikan yang dah dikisar, yang sudah ditapis ya. Okey, jadi saya sekarang akan start memasak kita punya laksa Penang ni. Jadi saya perlukan air, kemudian bawang merah, bunga kantan, ini cili kisar, bawang putih, okey. Ini pula asam jawa guys, asam jawa, okey. Dan asam keping serta ni daun kesum. Daun kesum kita ni ada kering sikit tadi guys. Amat sangat dalam kereta. Jadi asam jawa ni nanti saya akan campurkan air lah. So saya akan tunjukkan macam mana cara memasak dia sekarang. Okey. Jadi memasak ni, kita mula-mula kita masukkan air dulu. Air ni bagi dia mendidih guys lah. Air tengok daripada jumlah ikan kita tadi, isi ikan dengan tulang ikan. So kita kena agak-agak jumlah dia lah, jumlah air yang kita perlu okey. Agak-agak dia punya jumlah. So kita jadi yang ni nanti kita akan biarkan dia mendidih dulu. Pas mendidih kita masukkan cili, bawang, apa semualah. Nanti ikuti langkah seterusnya nanti ya. Kita tunggu air mendidih dulu guys. Nampaknya kita punya air dah pun mendidih. Okey, untuk laksa Penang ni bahan-bahan dia tidak perlu bertumis guys, tak perlu bertumis. Jadi kita akan simpankan, rebuskan saja semua bahan ni. Okey. Jadi kita masukkan cili kering kita. Kemudian masukkan bawang putih. Okey, agak-agak kira cukup untuk untuk kita punya ikan tu. Sebab saya gunakan 2 ekor ikan tongkol tadi. Okey, dan kita masukkan bawang juga, bawang putih dan bawang merah. Okey, rebuskan saja dulu ya. Rebuskan. Okey, masukkan kita punya daun kesum. Kita just masukkan saja guys, kita masuk batang-batang dia sekali. Ada ada lembut sikit kita punya ni, kita punya daun kesum ni sudah ada layu sikit guys. Okey, gaul dulu, ratakan dulu bawang ni, bawang putih dengan bawang merah tu. Lepas tu saya letak bahan-bahan untuk memasak ni dekat-dekat sebab saya nak cepat-cepat sikit. Okey, ni kunyit nanti saya nak gunakan untuk masak rendang. Okey, kita masukkan terus kita punya bunga kantan. Bunga kantan ni tadi saya batang dia saya tidak buang guys. Tidak buang, saya terus masukkan saja bunga kantan ni. Saya belah dia kepada 4 belah kepada 4. Okey, kemudian kita masukkan isi ikan kita tadi guys. Isi ikan kita masukkan, rebus sekali. Okey, rebus saja nih guys. Laksa Penang dia adalah rebus-rebus saja.
dia ada beza sikit daripada laksa Sarawak. Laksa Sarawak kita ada tumiskan, ya. Kita ada tumiskan kita punya bawang dengan lengkuas, ya. Dengan apa namanya, cili kering tu kita tumiskan. Tapi untuk laksa Penang dia semua adalah direbus. Dan ni apa nama, tulang ikan yang dah dikisar tadi, kita dah kisar, masukkan. Jadi yang ni kita gaul rata dulu, bagi dia rata-rata. Okey, dah rata, kita masukkan asam keping kita, guys. Masukkan asam keping. Jadi untuk permulaan ni saya akan gunakan sekeping dululah asam keping ni, ya. Nanti kita akan tengok kalau dia masam sangat, so kita tak perlu tambah lagi, ya. Kalau dia kurang masam, kita boleh tambah, ya. Serta air asam jawa. Okey, air asam jawa. Asam jawa ni kita campurkan air dalam dia, guys. Okey, untuk belacan ni, kalau boleh kita bakar dulu dia, guys. Kita bakar belacan ni. Okey, ni saya berkongsikan resipi dia lah, Kita bakar dulu sebelah ni. Tapi kalau bagi yang satu dapur saja tu, bakarkan dulu belacan ni lah untuk persediaan. Bakar dia biar hangus. Tapi kalau dalam hutan tak boleh bakar belacan ni, guys. Ada pantang dia. Okey. Jadi sementara ni belum mendidih, kita bakar dulu sebelah. Ni belacan miri ni, guys, belacan miri. Tak ada bau, guys. Dia wangi. Dia tidak berbau. Okey, yang ni tadi, kenapa kita simpan daun kesom ni untuk menghilangkan rasa bau ikan ni, ikan lah. Dan bunga kantan ni juga dia akan berfungsi sebagai menghilangkan bau isi-isi ikan ni, ya. Ada yang gunakan ikan tongkol, ada yang gunakan ikan kembung, semua boleh, guys. Boleh, asalkan ikan yang tidak berapa bertulang lah. Tidak berapa bertulang lah. Sebab kalau yang bertulang susah sikit kita nak membuang tulang dia nanti, ya. Dibakar dulu belacan ni. Dah macam ni, dah ada hangus-hangus sikit macam ni. So kita terus masukkan saja, biar dia masak bersama-sama dengan kita punya kuah ni, ya. Kuah laksa ni, guys. Laksa Penang. Okey. So kita tunggu dia mendidih. Okey, nampak kuah dia ada pekat juga, Okey. Untuk menyelamatkan kita, takut dia hangus, jadi kita akan tambahkan air juga sikit lah. Tengok saya punya kuah ni dah terlalu pekat lah. Tambahkan air lah. Air ni air panas, guys. Masih panas lagi. Okey. Nanti last kali baru kita akan tambahkan dengan garam dan serbuk perasa. Okey. Sekejap kita akan tunggu dia masak dan boleh dihidangkan lah. Okey. Sebenarnya laksa Penang ni untuk macam kalau kita nak campurkan dengan ikan sardin tu, ikan sardin dalam tin tu, guys, pun boleh juga, guys. Boleh, Jadi warna dia ni, warna dia ni agak berbeza-beza sikit lah kalau setiap seorang memasak dia.
Sebab yang ni saya khas untuk memasak bagi yang tidak makan pedas ya guys. Sebab yang ni saya buat untuk mertua saya, dia orang nak sambut Christmas nanti. Jadi dia minta saya buat laksa Penang laksa Penang. Jadi saya takkan bagi yang ni pedas. Saya takkan letak banyak cili. Jadi warna dia agak putih-putih sikit lah mengikut warna isi ikan tu tadi. Kalau isi ikan kembung dia agak gelap sikit guys. Yang ni adalah isi ikan tongkol putih. Isi ikan tongkol putih. Jadi warna dia agak keputih-putihan ya. Tidak ada terlalu gelap lah. Tapi walaupun macam tu, saya masih menjaga rasa ikan ni walaupun dia kurang pedas ya, kurang pedas. Sebab untuk kita punya kuah ni laksa Penang dia memang agak masam-masam sikit. Tapi nanti kita akan simpankan garam dengan gula dengan serbuk perasa ya. Kalau nak lebih sedap lagi, boleh campurkan juga dengan pitis guys ya, yang ni. Sebab ada yang memasak campur pitis. Saya sebelum ni pun ada campur pitis juga. Memang sedap lah. Memandangkan pitis saya sudah habis. Saya tak gunakan pitis saja guys ya. Tapi kalau ada serbuk, kalau ada serbuk udang kering, boleh gunakan jugalah udang kering tu. Cuma warna dia sajalah yang ni agak pucat sikit ya. Okey guys, nampak ni dia hampir-hampir nak masak sudah. Hampir-hampir nak masak. Tengok, ini adalah isi ikan. So kita akan rebus dia betul-betul masak. Isi ikan ni masak. Tengok dia dah start ada warna sudah. Walaupun dia tidak begitu merah, tidak begitu gelap ya. Sebab saya campurkan sedikit saja tadi air asam jawa. Okey, untuk mengawal rasa dia. Tapi yang ni kalau belum cukup masam, boleh tambah lagi asam keping guys ataupun boleh tambah lagi air asam jawa lah ya. Okey, ni saya betul. Okey, tengok pekat sudah dia. Jadi masa menghidang nanti daun kesum ni kita akan asingkan dia ya. Asingkan dia. Okey. Yang ni belum berapa masak sangatlah belum berapa masak. So, kalau dia dah masak nanti dia akan bermacam pekat pekat kuah laksa Penang ni. Jadi nanti bila kita nak, sebelum kita menutup api dia, kita rasakan dulu dia punya rasa masam tu cukup ke tidak. Kalau kurang masam, tambah lagi dia punya asam jawa. Asam jawa boleh, asam kemping pun boleh juga guys. Okey, sekarang kita akan tambahkan garam tambahkan garam dengan serbuk perasa nantilah. Jangan terlebih garam nanti guys ya. Cukup dulu, kita akan tambah sikit untuk mencukupkan rasa dia ya. Kemudian kita tambahkan serbuk perasa. Serbuk perasa banyak ni. Dan kita juga akan tambahkan gula. Gula ni kena hati-hati guys. Kena hati-hati ya. Dengan pula kuah laksa kita rasa manis pula saya cuba letak 2 suduk. Kalau tak cukup, saya akan tambah lagi sikit lah. Tapi rasa-rasanya 2 suduk ni cukup lah. 2 suduk makan ni untuk 2 ekor ikan tongkol ni ya.
Tunggu dia betul-betul ni dululah. Kalau ikan kembung dia lain lagi dia punya isi ni. Lain lagi isi dia. Ikan tongkol lain lagi dia punya isi ya. Okey, kena tengoklah ikan kembung boleh, ikan tongkol boleh. Asalkan ikan laut yang tidak bertulang sangatlah, Macam kalau ikan terubok tu lelah kita nanti guys. Lah kita nak asingkan tulang dia. Okey. Okey, sebab dia kurang masam sikit, saya ambil option untuk tambahkan satu lagi asam keping yang kecil ini ya. Okey, kurang masam, so kita tambahkan asam keping. Kita dah tambahkan garam, tambahkan gula, dah cukup rasanya. So cuma aku rasa masam dia agak kurang sikit, jadi saya tambahkan asam keping saja guys. Kuah ni makin lama dia makin sedap dia guys. Makin lama makin sedap, makin lama makin sedap. Inilah dia. Laksa Penang, kuah laksa Penang. Ya. Okey, nampaknya saya boleh simpan sudah garam dengan serbuk perasa sebab dah cukup. Saya cuma nak rasakan dia sikit saja lagi. Nak rasakan dia. Ni untuk tamu masa Christmas ibu mertua saya nanti guys. Okey. Jadi sudu ni kalau dah sekali rasa jangan dimasukkan lagi dalam kuah ni ya. Hormat orang yang makan dia. Jadi lepas kita rasa kalau belum cukup, kita cuci dulu sudu ni, cuci bersih-bersih, baru kita ambil lagi dari dalam ni. Bismillahirrahmanirrahim. Memang sedap guys, memang sedap. Jadi nanti yang ni saya sebenarnya dah boleh tutup api ya. Okey, masak sudah. Jadi bila kita nak hidang nanti, daun kesum ni saya akan alihkan lah sebab saya letak dia bersama-sama batang dia tadi ya. Bunga kantan ni saya tak akan asingkan sebab ada yang suka makan bunga kantan ya. Ada yang suka makan bunga kantan, saya tak akan asingkan. Jadi dia tidak rasa pedas sangat lah. Bagi siapa yang nak makan pedas nanti, saya akan sediakan juga cili padi potong untuk mereka campurkan dalam laksa diorang ya. Yang bagi tetamu mentua saya yang datang, kalau nak makan pedas dia boleh campurkan dengan cili potong. Okey, masak sudah guys, memang mantap. Okey. Okey, jam dah pun 4.30 pagi guys. 4.30 pagi. Lebih 4.30 dah tu guys. Baru habis masak kuah tadi. Kuah laksa Penang. Di esok kita akan sambung untuk mencelur mi dia. Mi laksa itu kita akan gunakan lau shu fen saja guys. Lau shu fen. Kita tak gunakan laksa yang lain tu lah. Jadi stay tune, saya akan sambung lagi. Dah lama lagi pun subuh dah guys, subuh. Jadi harap saya tidak terlena nantilah. Okey, jumpa lagi. Saya akan sambung balik memasak bila hari dah siang.